Hi guys, welcome to Senime. So untuk episod kali ni kita akan borak pasal film making. So basically film making ni adalah satu proses tau untuk kita bikin filem. So basically kita akan ada 3 fasa yang kita akan lalui, which is pre-production, production dan post-production. Pre-production biasanya kita akan go script, casting, lepas tu recce location dan sebagainya. Meanwhile untuk production adalah macam biasa kita tahu production is shooting day lah. Dan post production tu kat situ lah kita akan buat fasa editing, foley, dubbing dan juga sound effect dan lain-lain. Episod kali ni kita ada 3 speaker yang dijemput khas untuk menceritakan dia punya pengalaman dalam bidang filem ni. Kita ada Fiz, Izmi dan Syah. So kita akan mulakan dengan Fiz dulu, introduction Fiz. Boleh, nama tak boleh pula. Okay. Hai, nama saya Nasara Hafizah binti Najib. Boleh panggil saya Fiz. Saya diberi peluang untuk menjadi konti dengan Eddie, more kepada drama and tele. Boleh saya pass kawan saya Izmi dengan Syah? Ya, sila. Okay. Ya, Nama saya ni Izmi. Screen name orang panggil Fazura tiba. Oh, screen name. Screen name gitu. Saya telah diberi peluang untuk menjadi penata busana tiba atau dikenali sebagai wardrobe dalam production. Okay. Next. Nama saya Rezwan Shah, tapi orang selalu panggil Syukri Haya. Oh, patut rasa macam familiar. Kita ada Fazura, kita ada Syukri Yahya. Betul. Tapi ni Syukri Haya Shopee. Oh, Syukri. So, Syah biasa dalam bidang ni buat mana? Saya dalam bidang ni saya buat technical, more pada technical lah. Assist cameraman, assist lighting man, assist lah, belum naik head lagi. Tolak track. Tak. Bergawaya. Saya tak suka cut tu. Oh, kau untuk orang track tu antara human technical. Betul Syah? Betul. Betul Kita akan mula bincang pasal apa diorang punya position diorang tu, apa diorang kena buat dalam pembikinan filem, drama, tele dan sebagainya. So kita boleh mula dengan Fiz dulu lah. Since Fiz pernah buat AD dan konti kan? Boleh. Awak terus tu saya peluang untuk jadi konti dengan AD. So kita pergi pre-pro dulu boleh untuk menyenangkan kawan-kawan saya. Okay. Boleh. Okay, kat pre-pro benda ni saya nak cakap kalau korang nak join filem, drama, tele, filem, korang kena baca skrip dulu. Untuk konti dengan AD memang wajib korang baca skrip. Tapi memang wajib lah korang dah boleh kita guna term sekatam untuk skrip bagi AD dengan konti. Kalau korang tak baca skrip, korang sakit. Sakit. Nanti sakit. Benda tu akan datang kat korang sendiri tau. So korang kena baca. So untuk konti, korang boleh buat korang punya jadual. Korang baca, korang buat jadual korang untuk kesenangan korang kat production. Dan AD, dia kena buat jadual untuk perjalanan masa production nanti. Dia macam ada log artis punya date, dia location, barang-barang untuk menyenangkan ahli propping, art direction, propman untuk senangkan korang, menyenangkan kerja wardrobe, makeup semualah. Macam tu bila korang dah jadi edit, korang kena buat jadual lah untuk production. So bagi saya ia agak menyeronokkan untuk pre-pro. Tapi saya tak tahu macam mana benda tu seronok ke tak untuk wardrobe. Kita nak tahu, kita boleh tanya Izmi. Okay, so kita pergi ke Izmi pula. Macam mana Izmi? Agak-agak wardrobe. Dia seronok tu kadang-kadang kita lupa yang kita tu wardrobe. Kita tak ada kerja sangat pun. Tapi mostly pun macam sama macam yang Fiz cakap. Kita kena buat breakdown, kita kena baca skrip tu betul-betul, each episode ke ataupun tele movie ke yang kita dapat. Kita baca skrip tu, lepas tu kita buat analisis, kita buat breakdown baju apa yang sesuai untuk ni. Lepas tu konti dia ke scene mana. Tu je lah kot pre-pro kan. Also sabar, saya belum siap cakap. Okay.
Also also wardrobe juga banyak pre-pro kita orang cari sponsors yang sesuai untuk betul, sesuai untuk apa kalau ikutkan pelakon tu, for example pelakon A atau pelakon B, kita tengok sponsor apa yang sesuai untuk baju dia, ataupun skrip tu ada scene-scene yang sebagaimana ke, scene-scene kahwin ke apa kan, kita cari sponsor yang berkenaan dengan skrip itu. Okey. Apa soalan yang awak nak bagi saya tadi, Fiz? Tak, saya nak tanya betul lah awak dapat sponsor untuk artis. Sebab saya ada dengar artis kena bawa baju sendiri. Biasanya dia ikut department, ikut head tu. Dia kadang-kadang head tu yang bengong, dia tidur masa shoot. Oh, kita tak boleh nak bawa isu masa. Oh, tak. Ini ada sekadar fictional Okay. semata-mata. Saya bagi contoh. Okay. Kenapa diam Next. Okay, kita pergi ke abang teknikal kita. Abang teknikal, Okay, ada isu ke? isu saya kurang ada, tapi untuk daripada segi pre-pro je technical tak baca skrip maafkan saya. Itu salah Maafkan ya. saya. Itu salah ya. Lepas tu handphone ke jatuh. Betul. Tadi saya buat ni penning. Oh, pen ni. Bukan jadi teknik lah. Yes. So untuk technical pre-pro dia tak baca skrip, dia tak diam. Cuma sebenarnya cameraman kena baca juga untuk faham flow cerita. Tapi untuk the crew side, rasanya saya tak pernah baca lagi skrip. Baca episod pertama saya dah bosan, so saya jalan je. So basically pre-pro kita banyak untuk prepare barang prep barang untuk Okay, so basically macam untuk pre-production, technical dia lebih kepada macam dia sangat senang lah. Dia cuma preparekan apa equipment yang perlu ada je lah. Dia tak perlu masuk campur skrip-skrip je lah kan. ya benar. Dia orang paling santai lah. Santai gila. Macam Okay. tik jari je. Dia Tak ada paling santai dan paling baran lah. Ya saya Paling santai dan baran lah. Walaupun santai tapi baran lah. Tak tahu kenapa. masalah peribadi kita bawa bincang ke lain lah. Kalau Kita ah, Okay. so, kebanyakan maksudnya technical punya side memang on the equipment sajalah. Memang focusing on equipment. Kena check dengan director apa yang nak dia pakai, apa yang dia ni, apa yang kita orang akan suggestkan ni, macam more pada technical side lah, equipment lah. Tu je. Wah, boleh tak masa sepanjang awak menceburi bidang drama, ada tak production awak atau director awak mencadangkan awak crane masa production nanti? Kita tengok atas budget producer lah. Oh, itu berdasarkan budget production. Ya. So, kita ada suggest juga kan. Kita pernah dia suggest juga tu nama dia kan. Boleh tak kita nak ni. Kita nak pakai crane, kita nak pakai Zul contohnya kan. Tapi kita tengok situasi dan cerita tu macam mana, sesuai tak sesuai. Itu je. Maknanya awak pun kena baca skrip lah sebab awak pun nak tahu juga flow cerita. Betul. Saya pun nak Betul cakap tak? begitu. Betul tak? Awak kena baca skrip lah. Saya Kalau awak betul tak baca je. skrip, macam Saya mana awak sama tahu lah. apa yang awak nak bawa? Saya sama Macam lah mana macam jalan wardrobe. skrip? Maybe bagi saya cakap dulu. Okay, sorry. Baik. Okay. Baby, Kalau tenang, saya sama lah macam wardrobe. Saya ikut head saya lah. Okay, ini kita andai kata kalau awak yang jadi HOD, adakah awak baca? Sebab tadi saya dengar awak kata pada awal episod pun awak dah bosan. Maknanya cerita yang awak menceburi itu dah bosan. Ini soalan ni lebih kepada peribadi ni. Tak ada cerita peribadi. Sebagai pandangan. Okey, kalau saya HOD memang saya baca lah, sebab saya perlu tahu flow cerita, shot apa yang saya dah kena berfikir, kena berbincang dengan director. Saya memang kena baca lah, sepatutnya saya akan baca lah. Tapi cameraman sekarang yang saya tahu, saya pernah bekerja, jarang. Ada tapi dia tak full. Contoh 13 episod, 25 episod. Saya boleh cakap dalam 100% dia akan baca full episod. jadi biasanya untuk belah-belah teknikal ni dia akan untuk pre-pro dia santai. Bila production biasanya dia akan follow the flow je lah. Yes. Especially untuk technical memang akan ikut DOP lah kan. Yes, kita follow the I detail lah. see. Kalau Sebab jarang lah nampak budak teknikal baca skrip. betul. Saya kalau kat saya tak pegang skrip. Saya akan pegang ni. Saya paling-paling pun saya akan tanya. Fiz, berapa scene lagi? Itu je. Sorry, apa? Oh. Fiz? Saya tak pernah bekerja dengan awak. Oh tak, ini Fiz yang pada Wakanda. Oh, sorry. Ah,
Okay, korang ni dah macam gaduh dah ni, brother sister. Relax. So, okay, kita akan pergi ke production pula. So, macam mana Fiz? Kalau dalam production, AD dengan Conti punya peranan ni, aku tahu dia sangat penting lah. Kalau diorang collab, semua boleh collab kan? Betul. Contoh macam Eddie lari, Conti lah jadi. Macam tu lah. So, Conti kalau dekat production, dia akan jaga movement, jaga pemakaian Conti watak dan perwatakan dengan jaga propping atau makeup. Makeup kalau ada luka ke apa, dia kena jaga. Benda tu, Saya tanya soalan boleh? Apa masalah lari tadi? sorry, itu kalau ada masalah, Eddie tu ada masalah peribadi dan tak dapat dielakkan, dia lari atau dia dibuang atau apa-apalah. Dia boleh, production ni boleh jadi satu benda yang kita tak jangka tau. Dan kita berharapkan Eddie, setiap kru tu bertahan untuk satu job tu. Faham? Okay. Bila Conti jaga movement, TDPI jaga movement, jaga pemakaian watak perwatakan, jaga propping, jaga dia punya effect. So macam ada luka kat sini, dia punya scene by scene tu kena ada sampailah scene tu break Conti untuk luka. So benda tu kalau dia tak jaga, benda tu jadi cacat dan benda tu akan viral macam mana yang kalau korang tengok kat media sosial untuk satu drama tu, kenapa tiba-tiba dia ni, esok dia tak ada luka, semalam dia ada luka. Faham tak? Baju dia asal keluar pejabat baju lain, dalam pejabat baju lain. Itu Conti punya side. Okay, kalau AD pula, sebelum sampai ke set, dia kena bagi call time untuk artis, production, talent. Untuk dorang punya perjalanan, tak adalah artis tunggu. So, itu dia punya antara satu skop lah. Lepas tu, masa sampai dah start semua dah ada, scene dia yang tentukan. Hari ni, scene berapa scene, malam berapa scene, siang berapa scene. Day berapa scene, night berapa scene. Itu dia punya tanggungjawab. So, kalau kau AD tapi kau tertinggal scene atau kau hutang scene, kita bagi term hutang scene, kau akan sakit untuk akan datang. Faham. So, Sebab sebenarnya scene tu dah disediakan lah untuk that particular day kan? jadual yang kau buat. Kalau kau tak ikut jadual kau buat, kau sakit lah. Semua kru kena bekerjasama dengan AD. Kau tak boleh nak mempertikaikan apa ini apa. Kau kena ikut sebab dia yang ketua untuk set tu. Sedangkan director pun akan refer kat dia. Okay. Director still director lah. Kita tak boleh nak cakap director memang atasan kita untuk AD. Tu kita kena dengar. Tapi bawah AD, semua tu kena dengar AD. Nak katakan AD dengan Conti ni, dia kena jadi adik-beradik lah. Macam isi dengan kuku. Oh. Menarik Bila dia jadi kuku, kalau ada masalah Conti, dia akan refer dekat AD. Dia tak boleh refer dekat director. Dia tak boleh refer kat producer. Tu sebab hierarki. Kita panggil hierarki, betul? Betul. Okay. Untuk korang tahu hierarki tu, dia punya kasta lah. Kasta dia. Kau kena ikut satu kasta. So, sorry Fiz. Kita akan ganjak ke wardrobe lah. I cakap pula peranan wardrobe masa production kan. Macam tadi I cakap masa pre-pro, wardrobe akan sediakan script breakdown untuk each scene, baju apa yang kena pakai, konti apa yang kena pakai. So macam kiranya during the production, wardrobe tu akan sediakan baju yang patutnya watak tu pakai untuk scene-scene yang berikutnya lah. Lepas tu I think when it comes to pemilihan baju masa production tu, dia depends juga. Baju tu dia kena dengan mood watak tu ke, dia kena dengan location dia, color palette dekat belakang tu macam mana kan. Kiranya macam wardrobe pun dia ada kena mengena dengan kesinambungan juga. Sama macam Fiz cakap tadi, Fiz cakap AD dengan Conti isi dengan kuku kan. Wardrobe ni kira jari lah. Jari jemari. So macam kalau ikutkan, kalau malam-malam dia orang book Airbnb ke, dia orang lepak sama-sama tu biasa tu ngamsoi. Kalau kata wardrobe tu jari, maknanya kalau jari tu patah, rosaklah isi dengan kuku tu. Okay, Syah boleh cakap? Okay, untuk technical bila production, macam Nurin cakap tadi lah, dia mau follow the flow je. Dia pun refer kepada director juga. Conti dia ada continuity dia, wardrobe dia ada continuity dia. On the technical set pun ada continuity dia juga sebenarnya. Contoh shot sebelah sini, frame dia macam mana, headroom dia macam mana, looking room dia macam mana, besar mana. Faham tak? Faham. Tapi jangan buat muka tak faham. Salah kan? Okay, lepas tu dia macam bila next shot dia kena sama lah. Bila dia tak sama, dia jadi buruk on the frame dia. Technical memang dia banyak berbincang dengan director lah, dengan Eddie dia juga sebab kadang-kadang Eddie ni ada kesempatan. Kenapa tu? Sebab tak tahulah, kadang-kadang contohlah dia dah lambat scene, tiba-tiba macam boleh tak
scene malam ni kita buat scene siang. Wah, magic. Gitu. Tadi kenalah pakai segala Itu belakang dah hitam kena tu. gunakan technical side tapi nak tak nak itu adalah tanggungjawab Teknik lah. kita team kan. So nak tak nak kita kena ni lah. Sorry, apa dia? Jadi untuk bahagian teknikal ni dia memang diikut je edit nak apa kan. Biasanya macam tu lah kan. Jarang lah tak ikut. Betul sebab kadang-kadang yalah Eddie ni kan dia kan hierarki. Dia tinggi, dia paling tinggi. Dia sini. Kan jauh nak naik. Gitu. Okay, Fiz saya nak cakap apa? Okay, mic tutup. Sorry. Mic tutup lagi. Okay. Mic tutup lagi. Bagi saya betul lah apa yang Syah cakap tu. Kalau dorang especially lighting man betul. Lighting man dengan DOP akan refer dekat director lah. So dalam sebelah director mesti ada AD, betul. Dia macam orang kanan. Betul. Orang kanan apa. So selalunya ada juga masalah bila kat production. AD ni dia macam nak jadikan magic tau. Kita Nama magic. kita penonton kita jadi macam ini mesti malam. Sebenarnya tu siang. Faham tak? Okay, faham. Scene je boleh buat magic. Eddie pun boleh buat magic tau. Okay, Syah ada soalan. Sabarlah Syah, kau aku tak habis lagi. Kau apa masalah kau? Okay, silakan Syah. Maksudnya kat situ, Eddie tak perform lah. Itu bergantung pada Eddie tu sendirilah. Kita tak semuanya Eddie tak perform. Kalau Eddie semua tak perform, dalam cerita, bajet production, masa kru, artis punya job akan datang, sangkut dah. Kita manusia mesti kita buat silap. Tapi dalam kerja, kita elakkan untuk mencari kesilapan. Kita elak untuk melakukan kesilapan. Sama juga macam kadang-kadang baju tertinggal, kadang-kadang baju hilang. Apa masalah dia? Betul, kita kena pergi beli kat pavilion kalau hilang. Sorry. Okay. Cik kata kalau baju wardrobe hilang kan, hari tu kau nak pakai. Apa masalah kau kalau hilang? Apa solution kau nak hilang? Tu Eddie kena buat sesuatu. Bila macam tu, mungkin Eddie akan tukar scene yang tak melibatkan. Ganti scene. Kita tak ganti scene. Kita akan tarik scene atau tolak scene. Itu terms untuk Eddie lah. Silakan Syah. Maksudnya Eddie ni ada tulang belakang kepada tim sebuah production lah. Boleh dikatakan betul lah. Kita production ni, kita kena ada satu ikatan yang akrab, satu kepala yang satu untuk jalankan production tu. Bila semua HOD atau semua kru baca skrip, fahami skrip, benda tu tak akan mengganggu apa-apa pun. Pentingnya satu drama adalah skrip. Skrip tu dia punya tunjang tu lah. Kita kena baca skrip. Guideline kita lah. So maksudnya benda ni sangatlah memerlukan satu team up and macam okay tak apa kalau ada masalah ni kita cuba bincang sebab setiap masalah mestilah ada penyelesaian kan. Tapi bagi aku rasa aku yang pernah join drama dan tele ni pun nak lari daripada pergaduhan ataupun drama dalam drama lah sentiasa orang panggil kan. Tu jarang terus Memang jalan berlaku. Memang jalan berlaku kalau production tu seindah yang boleh. Sila Syah. Macam Nuri cakap tadi lah. Kalau tak bergaduh tak sah. Itu adalah normal. Itu memang lumrah dalam production. Asam garam dalam production. Sebab benda tu yang sebenarnya buatkan semua department alert untuk dengan kerja masing-masing sebenarnya. Tapi kalau semua alert juga, jadi tak best lah. Dia tak ada aura untuk shooting tu. Kan? So bila jadi ada konflik sikit dengan department ni, benda tu sebenarnya normal. Tapi dia atas orang lah. Handle benda tu macam mana kan. Silakan. Saya setuju dengan Syah cakap sebab I think kalau kita gaduh and ada konflik tu, maksudnya kita passion dekat apa yang kita nak buat. Kita betul-betul nak benda tu betul. And sometimes kita gaduh tu, benda tu akan membuatkan kita lagi akrab dengan orang yang kita gaduh tu. Sebab that's what makes filem ni different is because kita semua macam passion about apa yang kita nak buat. So kita akan gaduh untuk make it perfect. Okay, boleh. Sila. Tapi kita gaduh tu atas dasar kerja. Kita tak boleh nak bawa gaduh tu kepada personal. Betul. Pada tu bila kita bawa keluar ke set itu dah tak proportional. Benda tu dah macam apa benda kau ni? Kau kerja lah. Kalau kat luar kau mengaku kawan. Dalam industri perfilman Malaysia juga, tak kisah Malaysia atau Hollywood, kuasa daripada setinggi-tinggi jawatan producer, executive producer sampailah ke handy runner ke apa,
professionalism tu penting lah sebenarnya, sebab bila kau tak faham betul professionalism ni apa, tu yang macam Fi cakap lah, dia boleh bawa ke personal, dia boleh bawa ke lebih daripada tu lah. Okay, so macam kita dah borak-borak ni, apa ada tak satu pengalaman bagi Fiz macam miserable gila tapi Fiz berjaya overcome benda tu? Satu at least. Kan saya cakap tadi kalau Konti dengan AD ni kan relate kan. So bila AD kita buat silap, Konti tu dia jadi infect. Bila kau ada production dia akan panggil AD lain. Tapi AD lain untuk interrupt kau dah separuh jalan, kau dah shoot, benda tu jadi macam cacang. Dia tak tahu flow cerita, dia tak baca skrip lagi, dia tak tahu apa akan datang. Jadi bila AD sendiri yang menjalankan tanggungjawab dia semasa production, dia boleh tahu, dia boleh baca akan datang jadi apa. Dia ada plan A, plan B, plan D, plan C. Tapi bila AD baru masuk, dia jadi macam blank tau. So nak tak nak, benda tu akan tarik Konti untuk gantikan AD tu. Bila Konti, sebab Konti mesti dah tahu. Mesti Konti tengok jadual breakdown master, Konti dengan AD mesti kena pegang untuk tak tertinggal scene lah atau hutang scene. So bila dah jadi macam tu, saya ada satu masalah bila awak jadi AD, awak takut semua orang kat sekeliling awak ni tak suka awak. Awak jadi takut untuk jalankan tanggungjawab awak. Sebab tanggungjawab AD ni besar, bukan sikit, bukan kecil tau. Semua masalah dia kena selesaikan. Kalau wardrobe tak ada baju untuk day tu, dia kena selesaikan. Dia kena fikir macam mana nak twist, nak tukar scene. Contoh dia tarik scene untuk esok kan. Sama tak dengan scene untuk hari tu. Bila artis masalah, dia pun masalah kak. Jadual dia. Kat bajet pun masalah kak. Dia rushing jawab dia. Tu bagi Jadi kiranya AD ni macam apa-apa side ke wardrobe side ke Hai, saya Adha. Okey, bahagian ni Nurin ada sangkut-sangkut sikit. Jadi biar saya translatekan untuk anda. Bahagian ni Nurin ada tanya. Jadi kalau kru ada masalah, pada siapakah orang paling tinggi yang diorang boleh refer? Adakah diorang boleh terus refer director, producer ataupun sebagainya? Selesai sahaja soalan itu disoal oleh Nurin, Fiz pun menjawab, andai terdesak sahaja dan masalah tu memang tak dapat diselesaikan oleh AD, barulah boleh berbincang dengan director secara direct. paling kalau kau tak boleh selesaikan masalah kau sekalipun, kau kena bincang dengan director. Sebab director yang tentukan, sebab tu cerita dia. Bang, akak saya rasa macam mana kalau kita ubah sikit jalan cerita ni. Kita boleh ubah, bukan kita tak kena ikut satu patus atas skrip. Sebab skrip bukan baca tau. Penonton bukan baca. Penonton lihat. Kau penonton tahu pun skrip tu dia kena makan gulai ketam. Tapi kita sediakan ikan masak sapat. Okay, faham. Okay. So macam bahagian wardrobe pula macam ada tak macam problem yang memang daripada sampai sekarang masih ingat lah, problem yang ada dan berjaya Fazura solve kan? So Fazura dia banyak, I think wardrobe dia akan banyak problem juga throughout production, tapi dia tak seberat macam AD lah kan. Tapi I think the problem yang masih terngiang-ngiang, masih menghantui saya lah is that problem yang lepas production. Macam kiranya selepas everything habis masih ada problem tu. Macam for example head saya ada cakap dulu yang wardrobe ni antara department yang akan paling banyak kena keluarkan duit, sebab kadang-kadang akan kena ganti rugi ataupun like macam baju artis rosak tu kita kena bayar ke apa kan. Ada this one time orang ada minta sponsor satu company ni lah. Lepas tu patutnya yang perjanjian antara company tu bagi baju-baju, kita orang sediakan dekat artis, lepas habis shoot je kita orang kena bagi balik dekat company tu. Itulah perjanjian dia kan. So kiranya selepas bagi tu saya ingat dah settle lah, tapi selepas beberapa bulan after a year lepas tu diorang masih contact saya sebab tak cukup baju kiranya. Tapi kita orang dah kira betul-betul lah baju je yang secukupnya kan. Lepas tu sampai sekarang dah tak resolve lagi. Itulah antara problem yang menghantui saya sampai sekarang. Gitu. Okay, macam biasa untuk wardrobe kan? Fiz ada soalan ke? Ya Fiz. Okay. Okay, so biasa untuk side wardrobe, kita pakai istilah sponsor. Tapi dalam sponsor pun sebenarnya kita ada sponsor dan juga loan, betul tak? Which is sepatutnya Betul. supposedly sponsor is baju yang artis akan dapat. Kita sponsor baju tu. Kalau loan pula maksudnya pinjamkan dan akan pulangkan kan? Betul. So aku yang
macam pernah terlibat dalam wardrobe juga benda istilah tu kita tersalah pakai. Macam untuk betul. faham sponsor macam mana dan learn macam mana kan. Betul. Sometimes the term pun membuatkan kita leka dengan Confused. benda tu. Sebab sometimes bila orang cakap sponsor macam kita main pakai je, main tangkap gambar, main post dekat IG kan. Tapi padahal benda tu tak boleh buat. Macam tu lah. That is a certain peraturan juga when it comes to loan. And benda tu kita tak ambil kira sangat masa shoot. Jadi Fiz ada soalan? Sorry, saya rasa tadi macam saya tak menjawab soalan Nana. Betul tak? Awak tanya saya masalah yang saya tak dapat lupakan kan? Masalah yang tak dapat aku lupakan dan aku boleh solve benda tu adalah bila aku konti kena jadi AD. Dan ada satu Betul ada seorang kru yang tak puas hati dengan aku. Dia drag benda tu sampaikan ke atas, sampai ke production, sampai ke producer tahu lah benda tu. So bila producer tahu benda tu jadi tak sedap lah. Macam aku tak jalankan tanggungjawab aku. So aku selesai set keluar, so benda tu dapat solve. So aku dapat jalankan tanggungjawab aku dengan jadi lebih baik daripada yang semalam-semalam. Okay. Itulah masalah. So konti pun dari set konti pun ada juga masalah dia, tapi dapat selesaikan dengan perbincangan dengan plan-plan yang seterusnya. Sorry, so teruskan dengan Syah. Saya soalan. Bukan soalan lah. Macam saya nak support Fiz. Macam tu yang tadi Fiz cakap. Kalau ikutkan kita gaduh ni, kita gaduh professional. There is a certain professionalism punya limit kan when it comes to shooting. Kalau kita bawa benda yang private, benda tu yang membuatkan environment tu tak selesa. Sebab kita gaduh sebab kerja, bukan gaduh sebab private life kan? Betul. Bukan sebab kacau power kau, bukan sebab kacau next. Okay, so kita baliklah kepada lighting. Hai, kembali anda bersama saya, Adha. Bahagian ni Nuri sakut-sakut lagi. Tapi apa yang dia nak cakap adalah dia nak mempersilakan Syah, abang lighting, untuk ceritakan hal dia pula. Untuk dia khusus department aku lighting ke, masa aku buat lighting man ke, masa aku buat assistant lighting man ke, tak ada lah untuk lighting man, aku buat assistant lighting man assistant kan. Tapi kamera ada lah. Bila ada certain barang kamera tu rosak, footage hilang, macam mana kita nak overcome masalah tu kan, kena berbincang dengan producer. Ini melibatkan the whole team sebab orang dah struggle daripada first sampai pada hari tu. Contoh lah, satu hari punya proses penggambaran, and then the all footage hilang. Petak man. Petak. Tapi sabar bagi saya habiskan dulu. Habiskan dulu boleh? Okay. Memang petak lah. Tapi macam mana kita orang handle masalah tu, okay, kita orang try call someone yang boleh detect apa dia, problem dia cut ke, kamera ke. So bila dah cari orang apa semua, berbincang dengan director, berbincang dengan producer, apa semua, and then masalah tu dapat lah sikit lah, kira macam overcome sikit lah, at least dapat half daripada the whole day shooting tu, dapat half footage. So nak tak nak kita kena terima, tapi itulah live kan, kita belajar daripada kesilapan lah. So bila kita dah tahu macam tu, kita kena check setiap hari, kita kena check bila nak start shoot tu, bila okay dah pagi-pagi sampai kita check kamera, kita check cut, kita check everything semua okay, barulah kita start penggambaran lah. Macam gitulah ceritanya. Okay, silakan YB Nana. Okay, kiranya tadi kan sebab Okay, dekat sini Nurin sangkut lagi. Tapi Nurin tanya pada Syah. Syah, tadi kau ada explain kan yang AD ni salah satu position yang penting dalam production. So macam untuk in terms of macam problem, kalau let's say belah technical terhilangkan footage tu, so maksudnya benda tu melibatkan semua artis, AD akan kacau, wardrobe mungkin baju sponsor pun dah hantar balik kan. So macam kalau let's say jadi macam tu, macam mana the whole production nak macam overcome masalah tu? Korang punya opinion kalau let's say benda tu terjadi. Silakan. Bagi aku benda ni sebenarnya, kalau opinion aku, benda tu macam benda pernah jadi. So macam mana apa yang kita buat, kita orang sendiri yang offer untuk okay, bayar the all cost untuk dapatkan balik footage tu apa semua. Sebab kita kalau boleh kita tak nak menyusahkan orang lain. Sebab saya bagi contoh macam artis, nak lock day artis bukan senang lah. Sebab diorang dah lock job lain, diorang dah ada lah benda-benda nak kena buat. Tak cakap pasal cost, pasal budget, benda tu dah lagi macam
So bagi pendapat aku rasa macam itu lah. Kita cari the best solution, bincang, jangan point kat someone ke siapa-siapa lah. Sebab macam situasi aku tu bukan nak kata bukan mistake kita orang saja, bukan technical side saja punya mistake. Yes, kita admit kita ada buat silap, tapi sebab kita dapat kad tu daripada orang atasan lah, producer bagi kita kad, kita shoot. So kita beranggapan dia bagi benda tu okey lah, dia takkan bagi benda yang tak okey, betul lah, logik lah. So kita akan guna bila kita check balik, benda tu memang rosak. Dia adalah dia punya simptom-simptom dia lah, tak tahu lah, apa term dia tak tahu apa yang term. So bila jadi macam tu sebenarnya sebab tu juga aku cakap tak boleh nak pointkan dekat orang tu juga. Kita kena bincang, kena banyak bincang. Bagi side AD pula, kalau benda tu terjadi, footage dalam kad tu hilang, kalau boleh restore balik, boleh dapat balik, it's okay. Itu dah kira bersyukur lah. Tapi kalau tak dapat balik, kita kan ada day contingency. Betul. Kita tu mestilah kita dah kira budget, kita dah kira artis punya. Sebab artis tak boleh lock dia punya job, next job, kalau contingency tu tak habis tau. So let's say kata 3 hari, kira sebelum 3 hari ni, kita dah habis shoot dan benda tu jadi, kita boleh guna 3 hari ni. Okay, faham. Boleh tahu. Situ apa masalah Okay. guna 3 hari tu. Sebab kat situ dia orang mesti dah kira bajet. Mesti dia orang dah pun dah ada lock dia sendiri. Betul lah apa yang Syah cakap, dia tak boleh nak tunding satu jari je dekat orang yang buat salah tu. Kita satu tim, kita kena kita kena selesaikan masalah yang berlaku tu. Dia tak boleh nak lepas tangan nak macam kad tu hilang bukan masalah aku. Edit bukan masalah aku. Untuk aku fikir macam mana aku tapi dalam masa yang sama kau kena berfikir untuk dapatkan balik footage. Kalau kena reshoot sekali pun terus reshoot lah. Kalau reshoot sekali kau kena buat juga. Reshoot adalah benda yang sangat scary untuk didengar. Ya betul. Kena pula reshoot pasal baju, lagilah kena. Allah. Izmi macam ni Izmi kalau Izmi. Tak ada komen kot, tapi just betul lah macam apa kalau bab-bab reshoot ke bab-bab korang footage ke, maki-makian tu biasalah, tapi at the end of the day kita sebagai satu team tu ada tanggungjawab untuk betulkan keadaan as a team. Macam tak kisahlah tu silap apa, silap siapa atau silap apa kan, kita in the end kita dah diberi tanggungjawab tu, kita kena selesaikan lah ikut apa-apa je lah medium yang kita ada kan, gitu. Okay, so kita sebenarnya dah sampai di penghujung Dah habis dah? podcast kita. Alah, Afzal, lagi 5 minit. Tak apa. Tahu, jangan risau. buat part tu. Korang akan dipahami. Part tu. Episode 2.2. Episode 2.2. Okay, so kira kalau sum up everything yang kita dah borak ni, rasanya semua position memainkan peranan yang sangat penting. Even the above the line ke below the line, korang kena sync, korang kena together kan dalam membikin filem ni lah. So last tanya, dalam banyak-banyak proses pre-pro, post production dengan post-pro, antara korang tiga ni mana yang macam stressful bagi korang untuk hadap? Biasanya mungkin belah korang pre-pro dengan production lah kan. So bagi Syah, Pre-production aku tak ada masalah pun. Dia cuma kena nak fikir pasal barang sebab Malaysia punya equipment ni tak macam Hollywood punya equipment kan. Apa semua dapat. Kita nak kena tunggu train, nak kena tunggu ni kan. So bagi aku untuk yang paling stressful adalah production punya ni lah, time shooting tu lah. Sebab kita ikut arahan orang. Kalau orang tu nak shot macam gini, yang kita macam push. Ini yang gila-gila punya shot. So technical memang kerja keras. Itu tak big scene lah. Big scene lah orang panggilan, big scene. Big scene yang jenis shot 360, pusing-pusing. Oh my god, itu mana nak suruh lampu, mana nak suruh ni, mana nak suruh tu. Memang itu benda yang banyak berfikir ke benda tu main dengan kreativiti apa semua kan. So bagi aku, production tu memang lagi stressful lah. Okay, so untuk Fiz? So aku pre-pro sakit, production pun sakit. Sebab Post tak sakit? post tu nasib kau lah, kalau kau kena tibai. Lepas tu lepas dah tayang tu pun sakit juga. Tapi basically sakit pun lah sebab dia tak jaga kan, macam tu lah. Macam tu. Tapi bagi aku, apa pun kerja yang kau buat, benda tu mesti ada masalah. Tak ada kerja yang tak ada masalah dan tak ada benda yang kau tak boleh nak selesaikan. Dah lama kau kerja pun. So bagi aku, untuk anak muda kat luar sana, kalau kau rasa, aku pun anak muda, aku pun pengalaman. So aku rasa kalau korang nak join. Tapi korang kena persiapkan diri korang, mental dengan fizikal korang.
kita ni generasi akan datang untuk ubah penonton punya pemikiran untuk menjadi lebih baik. So jangan berhenti kalau korang ada masalah apa pun sekali. Kita kerja bukan sekadar untuk duit tapi untuk karya yang baik lah. Faham. Terima kasih Fiz. So last sekali kita akan ke Izmi lah. Berikan kata-kata akhir anda sedikit. Tacut. Oh, kata-kata akhir. Terus tadi Boleh. tadi tentang tu kan, pre-pro, post-pro masa tu yang Ha-ha. stress kan. Kalau wardrobe paling stress production lah, tapi ni dia tak stress, dia macam kadang-kadang lawak lah. Kadang-kadang macam post-pro tu kadang-kadang bila kita dah tidur, kita pun silent phone kan. Kita tidur, best ni tidur, bangun-bangun penuh WhatsApp. Kenapa silap kunti? Anting-anting mana hilang? Baju tu yang dia macam tak stres tapi asam garam lah bila masa tu macam rasa macam petak lah, tapi sekarang lawak lah benda tu. Tak lawak lah kalau kena kecam, tapi kalau tak kena kecam lawak. So kata-kata akhir I think kata-kata akhir macam Fiz cakap juga, tak ada kerja yang tak stres. Tapi I think kalau nak try filmmaking in drama ke in anything in terms of filmmaking, I think it's worth a shot sebab actually banyak experience kita boleh belajar and banyak macam kebahagiaan, macam happy moments lah yang kita boleh dapat masa filmmaking yang kita takkan dapat dekat luar. Macam tu kot. So kalau nak try kita Okay, untuk Syah punya kata-kata akhir. Lupa pula kita nak suruh YB. Sila Syah. Bagi saya sebagai Syukri Raya, saya macam shooting ni best. Bagi aku fun. Dia banyak pada fun walaupun dia banyak gaduh tapi dia fun lah. Sebab industri, aku cakap bahasa Malaysia, industri perfilman Malaysia ni kecil. Kau pusing mana kau akan jumpa juga. Kau ingat kita buat shoot cerita ni, kita gaduh macam ni kan. Kepada yang nak masuk tu macam kau kena prepare. Memang prepare gila-gila kena prepare daripada mental ke, physical ke, education ke. Sebab kau nak fight untuk title yang kau nak. Contoh macam aku nak jadi DOP kan, cameraman. Untuk nak ke situ memang perjalanan masa yang aku rasa dan sangat lama, and then untuk nak fight benda tu pun susah sebab kau kena tahu lah, sebab bagi aku macam tak dia bagi peluang ataupun tidak diberi kepercayaan. Okay, faham. Okay, so cakap apa lagi? So tu cerita saja. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye. Okay, jangan lupa like, share and subscribe Cinemate. Countdown 5, 4, 3. Tajuk. Dia countdown berdebuk. Orang akan off. Sorry. Pen aku tergolek. Okay, untuk yang menonton jangan lupa like, share and subscribe Cinemate. Nak live je, okay. Kau ni kalau